Sejak kecil lagi, aku bercita-cita untuk mengembara dan melihat dunia ini. Bagiku, hidup tanpa keluar dan melihat keindahan dunia ciptaan Tuhan ini adalah hidup yang sia-sia. Dan apabila aku menjadi seorang dewasa, aku merealisasikan impianku sejak kecil itu. Aku berjaya mengumpulkan kekuatan untuk meninggalkan segala-galanya, keluar dari rutin dan keselesaan hidupku dan hidup sebagai seorang pengembara. Berseorangan tanpa ditemani sesiapa. Aku hidup di jalanan, mencari pengalaman hidup dan melihat dunia ini daripada pandangan seorang pengembara. Kali ini, aku merentas ke dunia Arktik untuk melihat sendiri fenomena alam yang terjadi cuma di sana. Aku bukan sahaja kagum melihat keajaiban fenomena alam di situ, tetapi ianya mendekatkan lagi diriku kepada pencipta sekalian alam. Dengan basikal, aku menjelajah. Masa berlalu begitu pantas dan tanpa aku sedari, aku telah meninggalkan tanah airku selama 8 bulan sejak aku mengembara di bumi Iceland di musim panas pada tahun sebelumnya. Aku pulang berehat di Kyrgyzstan untuk bersama isteriku yang telah melahirkan anak pertama kami tidak lama selepas itu. Dan setelah 3 bulan aku menjalani hidupku di sana, musim luruh perlahan-lahan meninggalkan tempat ini dan musim sejuk telah pun tiba. Aku menyambung pengembaraanku. Kali ini, aku memasuki bumi Sweden di pertengahan musim sejuk. 9 Februari 2013. Aku kembali merentas ke bumi Eropah dari Kyrgyzstan. Aku mendarat di Arlanda, lapangan terbang antarabangsa di Sweden. Setibanya aku di sana, aku terus memasang basikalku dan menunggu hingga waktu pagi sebelum aku memulakan kayuhanku. Apabila matahari mula menerangi bumi Sweden ini, aku mula melihat dengan mataku sendiri keindahan alam Skandinavia ini di bawah cahaya musim sejuk. Kabus tebal di waktu pagi melitupi udara di sini, membuatkan aku terasa seperti aku berada di alam misteri. Aku mengayuh sejauh lebih kurang 40 km dari lapangan terbang Arlanda ke arah utara untuk ke Uppsala, sebuah bandar yang terletak tidak jauh dari lapangan terbang tersebut, untuk berjumpa dengan seorang rakan lamaku. Aku diuji oleh suatu cabaran yang baru, mengayuh basikalku di salji yang tebal.
Dan setelah hampir 4 jam aku mengayuh, aku mula melihat kenderaan-kenderaan yang lain, lampu-lampu isyarat dan jalan-jalan yang teratur. Aku tiba di Uppsala, bandar pertama yang aku lihat di Sweden. Ia adalah bandar keempat terbesar di Sweden yang mempunyai penduduk seramai 140,000 orang. Tempat ini kelihatan begitu bersih dan teratur. Ia mempunyai sebuah gereja lama yang dibina hampir 800 tahun yang lalu. Dan ia menjadi tarikan utama bagi pelancong yang datang ke sini. Tempat ini diliputi salji yang tebal. Jalan raya di sini kelihatan agak lengang dan aku melihat ramai orang berjalan kaki atau menunggang basikal sahaja. Det var kanske förra året. Förra året, okej. Ja. Inilah rakanku, Jonas, yang memang berasal dari Sweden, dan rakannya Johanna dari Finland. Som han var student. The actors, like if there's a Danish actor or one. Aku tinggal di rumahnya semasa aku di Uppsala selama 4 hari. Kami telah berkenalan dah lama, daripada tahun 2001 dulu lagi, daripada satu online game di internet. Dia pernah 3 kali datang ke Malaysia, tahun 2003, tahun 2004 dan kali yang terakhir sekali adalah cuma beberapa bulan sebelum saya pergi ke Iceland dulu. Dan Jonas ni pun suka keluar mengembara dan Malaysia adalah salah satu destinasi pilihannya selain daripada negara-negara lain di Asia Tenggara seperti Thailand, Indonesia, Cambodia dan Vietnam. Dan keluarga saya pun memang dah kenal dia kerana setiap kali bila dia datang ke Malaysia, dia akan singgah ke rumah saya dan dia suka untuk cuba makan pedas-pedas dan boleh faham sikit-sikit bahasa Melayu. Kami telah berkenalan lebih 10 tahun yang lalu dan apabila aku melihat gambar-gambar lama keluargaku di rumahnya, aku terkenangkan tanah airku di Malaysia. Here? No, we're walking 3 more minutes. Kami kemudiannya ke Stockholm, ibu negara Sweden, yang cuma setengah jam dengan sebuah kereta api dari Uppsala. Aku ke sini untuk berjumpa dengan seorang lagi rakanku yang berasal dari Iran yang kini bekerja di Sweden. Aku cuma menghabiskan masa selama 2 jam sahaja di sini sebelum aku kembali ke Uppsala dan kembali dengan basikalku, kembali hidup di jalanan. Aku ke Björklinga, sebuah kampung kecil tidak jauh dari Uppsala, untuk tinggal sementara dengan sebuah keluarga yang unik, Karin dan Fredrik, yang baru saja aku kenali, yang aku jumpa di Uppsala secara kebetulan. Aku mengenali mereka semasa aku menunggu rakanku Jonas di luar sebuah pasaraya di Uppsala. Hello. Hi.
Yeah. I told you, up in the mountains between like Tamil Nadu and whatever, it's down south in Europe. It's Mereka ini adalah sebuah keluarga yang amat unik dan kami mempunyai banyak persamaan dari pelbagai segi. Aku merasa selesa tinggal bersama mereka dan mereka melayanku seperti keluarga mereka sendiri. older, retired. Saya bercadang untuk tinggal di rumah mereka dalam masa yang agak lama kerana saya ingin mengambil kesempatan ni untuk buat kawan baru. Dan mereka ni juga adalah satu keluarga yang unik kerana Frederick dan Karen ni juga pernah mengembara dengan berbasikal bersama-sama 10 tahun yang dulu daripada Stockholm, Sweden hinggalah ke Himalaya Base Camp di Nepal dan patah balik ke Stockholm, Sweden. Dan saya rasa kami ni ada banyak persamaan. Saya memang daripada dulu lagi, daripada zaman saya belajar di universiti dulu lagi, pernah ada cita-cita untuk hidup di luar sistem yang ada sekarang. Sistem di mana kehidupan harian kita bergantung dengan duit. Dan jauh di sudut hati saya nak keluar daripada sistem tu dan hidup dengan self-sustain, mungkin di kawasan pegunungan di mana saya nak buat aktiviti penternakan, tanam sayur-sayuran dan menggunakan kuda ataupun basikal untuk menggantikan kereta. Dan Frederick dan Karen ni, diorang ni dah halfway untuk hidup macam tu. Dan rumah mereka ni sebenarnya terletak di dalam hutan. Cara hidup mereka ni memberikan inspirasi kepada saya. Dan bila saya ceritakan cita-cita saya tu kepada mereka, perbualan kami tu tak habis selama berhari-hari. Dan banyak yang saya dapat belajar daripada mereka ni. Aku terasa selesa di sini. Dan aku tinggal bersama mereka selama 10 hari kerana aku amat kagum dengan cara hidup mereka. Dan banyak yang aku belajar dari kehidupan seharian mereka. Sepanjang aku di sini, aku banyak menghabiskan masaku untuk menerokai kawasan hutan di rumah mereka untuk membiasakan diriku dengan keadaan yang amat sejuk di sini. Frederick mengajarku untuk menggunakan Nordic ski, cara yang amat popular di kalangan penduduk di Skandinavia untuk bergerak semasa kawasan hutan dan pergunungan di sini dipenuhi salji yang tebal semasa musim sejuk. Semakin lama aku menghabiskan masa bersama mereka, semakin kuat tali persaudaraan kami. Aku terasa seperti Frederick adalah abangku sendiri dan Karen sebagai seorang kakak. Dan aku terasa seperti aku berada di rumahku sendiri di sini. Banyak yang saya dapat belajar semasa saya tinggal dengan keluarga Frederick ni. Seperti yang saya ceritakan tadi, mereka ni dah halfway untuk hidup dengan self-sustain ni. Dia buat sendiri heating system untuk memanaskan rumahnya semasa musim sejuk dengan cuma menggunakan kayu-kayu api.
Dan pada satu pagi tu, semasa saya berjalan dengan Karin di dalam hutan, dalam 20 minit lepas kita orang dah berjalan di dalam hutan tu, tiba-tiba Karin berhenti dan cakap dekat saya, dekat sinilah kita orang kahwin 10 tahun yang lepas. Dan saya pun terperanjat. Diorang kahwin dekat dalam hutan. Diorang ni betul-betul ada relation yang kuat dengan alam semula jadi. Even alat-alat perabot di dalam rumah diorang ni pun seperti kerusi, meja, diorang buat semua sendiri. Kalau kita biasanya akan pergi ke kedai untuk beli kerusi, tapi Frederick dia akan pergi ke hutan untuk tebang satu pokok dan dia akan buat sendiri kerusi tu. Dan aktiviti diorang sekeluarga ni kebanyakannya adalah aktiviti outdoor. Diorang ni bukanlah keluarga yang banyak menghabiskan masa dekat dalam rumah untuk tengok TV, tapi hari-hari akan keluar untuk buat aktiviti seperti berlari, berbasikal, snowboarding, ski dan sebagainya. Dan benda-benda macam ni memang betul-betul membuka mata saya. Aku amat kagum dengan kemesraan mereka sekeluarga menerimaku sebagai seorang tetamu. Cuma beberapa hari yang lalu, kami cumalah orang asing dan tidak mengetahui antara satu sama lain. Tetapi kini, aku terasa seperti aku sebahagian dari keluarga mereka. Frederick juga mengajarku cara-cara untuk menghidupkan api di dalam kawasan salji di cuaca yang sejuk. For now it's okay. Frederick memang dibesarkan di kawasan hutan di Björklingge ini dan mempunyai pengetahuan yang mendalam tentang cara-cara untuk hidup di kawasan hutan di sini. I remember once we were out there. Yeah. The family and the kids were really small. Yeah. We were about to, let's go out in the forest and make fire and barbecue on it. Oh, nice. And then it was a nice idea. We went out and I tried to make the fire, but I failed all the time. Dan sepanjang aku tinggal di rumahnya, banyak pengetahuan yang baru yang aku belajar darinya, terutamanya untuk menghadapi cuaca yang teramat sejuk di kawasan tundra di Arktik nanti. Dan aku juga menghabiskan masa di sini melihat gambar-gambar dan mendengar cerita pengembaraan mereka sewaktu mereka mengayuh basikal dari Sweden ke Nepal 10 tahun yang lalu. Oh, this one. Den med hästen. Ja. He has spelled it wrong. Ironing. Eller kutta.
starts med this. Dan setelah 10 hari aku tinggal sementara di rumah mereka, aku terasa agak keberatan untuk meneruskan perjalananku ke arah utara kerana aku terasa begitu rapat dengan keluarganya. Aku juga selalu terbayangkan wajah keluargaku sendiri di Kyrgyzstan dan di Malaysia semasa aku hidup di jalanan. Setelah puas aku menghabiskan masaku di sini, aku bersiap sedia untuk menyambung pengembaraanku ke arah utara, untuk ke bumi Arktik dan merealisasikan salah satu impian hidupku untuk melihat cahaya misteri Aurora Borealis di langit Arktik. Aku kemudiannya mengayuh sejauh 140 km untuk ke Yavle, melalui jalan-jalan kampung dan hutan. Fredrik memberitahu aku bahawa kawasan hutan di Sweden ini agak selamat di musim sejuk kerana beruang yang tinggal di sini berhibernasi di bawah lapisan salji di dalam hutan sepanjang musim sejuk. Dan serigala di sini tidak akan menyerang manusia kecuali jika ia terdesak kerana lapar dan datang dengan jumlah yang banyak di mana kebarangkaliannya amatlah tipis. Aku mengambil masa 3 hari untuk ke Yavle kerana keadaan jalan di sini dipenuhi dengan salji yang tebal menyebabkan aku bergerak cuma 50 km sahaja dalam sehari. Dan aku bermalam di dalam hutan yang diliputi salji yang tebal. Aku bermalam di dalam kemahku pada suhu negatif 8 Celsius pada malam itu. Dan saat yang paling sejuk adalah di waktu pagi apabila aku bangun dari tidur. Kerana badanku tidak bergerak selama lebih 8 jam di dalam keadaan sejuk. Jari-jari di tangan dan kakiku terasa beku dan amat pedih. Dan aku menggigil kesejukan pada setiap pagi, berseorangan. Tetapi aku menganggap kesulitan ini bukan sebagai satu halangan, tetapi untuk melatih diriku untuk bersiap sedia menghadapi keadaan yang lebih mencabar pada hari-hari yang mendatang. Kerana aku menuju ke utara, ke antara tempat yang paling sejuk di dunia, di Arctic Tundra, yang suhunya boleh mencecah hingga ke negatif 50 darjah Celsius.
Hidup di jalanan, aku belajar untuk berserah. Aku belajar untuk bertawakal kepada pencipta sekalian alam. Kerana aku percaya bahawa pencipta yang maha agunglah yang mengadakan ketentuan bagi tiap-tiap sesuatu yang berlaku. Dan sepanjang aku mengembara, aku sentiasa melatih mindaku untuk bersyukur dan menerima dengan hati yang terbuka segala perkara yang berlaku, yang baik ataupun yang buruk. Kerana aku percaya semua yang berlaku akan membawa kepada perkara yang baik.